Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Naqulu billahi taufiq. Kita sambung berkenaan dengan keberkatan pada kitab Allah Azza wa Jalla. Kata Ibn Qayyim rahimahullah, syifa ma'nawi kan, syifa ni ubat lah, ma'nawi ni yang dari sudut kita panggil dari sudut ma'nawi yang dari sudut dalaman, dan syifa dari sudut luaran. Syifa ma'nawi, syifa hissi, ubat dari sudut kita panggil apa, kesembuhan dalaman dan kesembuhan luaran. Yang ni kita masih lagi dalam perbahasan berkenaan dengan kitab keberkatan pada kitab Allah Azza wa Jalla. Yakni kesembuhan ma'nawi dan hissi, iaitu tamakninah hati kita, hati tenang. Jadi bila orang dapat ketenangan hati, kan, ketenangan jiwa dengan membaca kalam Allah, mentadabburinya, menghayatinya, kan, sebagaimana yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, dan padanya ada sakinatun nufus, kan, jiwa yang tenteram, wa hidayatul uqul, dan akal yang mendapat petunjuk, wa istiqamatus suluk, dan akhlak baik yang berterusan, dan ia adalah kerehatan jiwa dan kelazatan ruh, kelazatan maknawi ni. Jiwa berasa seronok, berasa bahagia, kan? Jadi itu ada pada kitab Allah Azza wa Jalla. Jadi kita nasihatkan diri kita dan siapa-siapa saja, kalau dia ada tekanan perasaan, dia ada keserabutan dalam jiwa dia, cepat-cepat dia kembali kepada kitab Allah Azza wa Jalla, yang ini membacanya dengan penghayatan. Ya, tentulah kita baca kita dengan menghayati ilmu tafsirnya sekali lah. Belajar Al-Quran sekali belajar dengan tafsirnya supaya kita dapat menghayatinya. Di situlah dia akan terus membunga keimanan dalam hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jiwa kita akan tenang, ruh kita akan bahagia. Ya. Jadi ketika itulah seorang hamba yang beriman tidak akan rasa ketenangan dan kebahagiaan yang tidak ada pada selainnya selain Al-Quran. Jadi ada hati dia sentiasa bergantung dengan Al-Quran tadi, penuh keyakinan dengan apa yang ada disebut dalam Al-Quran, kan? Jadi lisan dia sentiasa maknanya basah dengan membaca Al-Quran, sama ada pada hafazan dia ataupun dengan melihat kepada mushaf, kan? Dan telinga dia sentiasa mendengar Al-Quran, lidah membaca, telinga mendengar. Kemudian hati ni hidup, kan? Hidup berinteraksi dengan Al-Quran, dan akal, maknanya menghayatinya. Sebab tu Allah sebut, Allah kata, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah, dan kami turunkan daripada Al-Quran itu apa yang menjadi kesembuhan ataupun yang menjadi penyembuh dan rahmat. Dan perhatikanlah ayat-ayat Al-Quran ini yang ia menjelaskan turunnya Al-Quran ke atas hati yang berpenyakit, jiwa yang berpenyakit, lalu ia mengubatinya, ya. Yang mana Al-Quran itu dia diibaratkan seperti hujan yang lebat yang menimpa bumi, lalu bumi yang kering, kontang tadi, yang keras tadi, mana menjadi lembut, gebu dan subur. Bumi itu menumbuhkan tanaman. Jadi Al-Quran itu diibaratkan seperti hujan lebat yang menghidupkan bumi yang kering, kontang, yang mati. Lalu bumi tadi dia menghijau lah, menumbuhkan pohon-pohon, tanam-tanaman, sama ada pokok-pokok yang berbatang atau pokok-pokok yang menjalar, yang menumbuhkan bunga-bunga, kan? Kemudian bunga tadi berkembang, mekar, indah, wangi, kan? Dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini sebabnya Allah sebut dalam surah Yunus ayat 57, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور
qad ja'atkum sesungguhnya telah datang kepada kamu mau'izatun min rabbikum, peringatan daripada Tuhanmu, wa syifaa'un dan ubat lima fis sudur bagi segala penyakit yang ada di dalam dada ini. Ya. Jadi segala keraguan, segala keserabutan, kesesatan jiwa tadi, semuanya itu akan diubati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Al-Quran tadi. Biiznillah azza wa jalla. Sebab tu ada sahabat-sahabat yang bila mendengarkan Al-Quran, mereka terus terbuka hati mendapat petunjuk dan hidayah untuk memeluk agama Islam. Kenapa? Kerana telinga dia telah mendengar Al-Quran, lalu dia mencuci bersih segala kotoran dalam hati dan membawa cahaya ke dalam hati, menunjukkan jalan kebenaran, maka dia terus beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, Al-Quran adalah penyembuh yang sempurna daripada segala jenis penyakit, sama ada penyakit hati ataupun penyakit badan kita. Ya, tubuh badan kita sakit, kan? Yang menderita lama, lalu dia baca Al-Quran bila anggota-anggota badan yang sakit tadi, maka Allah dengan izinnya Allah sembuhkan penyakit-penyakit tersebut, sama ada penyakit hati atau penyakit badan lah. Ya. Dan segala penyakit dunia dan akhirat. Penyakit dunia ni maknanya cintakan dunia, berebut harta dunia, bergaduh. Kenapa? Kerana dunia tadi. Betul ya? Penyakit akhirat ni maknanya siksaan lah dalam neraka tadi kan. Jadi Al-Quran itu dia adalah syifa' at-tam, penyembuh yang sempurna bagi segala penyakit tersebut. Jadi maknanya setiap orang dia ada keahlian, ya, untuk mendapat ubat daripada Al-Quran ini apabila dia mengubatinya dengan betul-betul lah. Kan, dia meletakkan ubat tadi dengan benar-benar peletakkan ubat tadi, maka dia akan sembuh dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Gunakan ubat ikut dos dia, kan? Maknanya tidak berlebihan, tidak berkurangan, kena dengan timing dia dan sebagainya, maka ubat tadi akan menjadi penyembuh bagi penyakit kita lah. Jadi begitulah dia Al-Quran tadi. Ya. Maka setiap orang dia boleh jadikan Al-Quran itu sebagai ubat. Ya. Jadi apabila ada keimanan dalam hati, penerimaan yang sempurna dan i'tiqad yang putus, kan, dan menyempurnakan segala syarat-syaratnya, kan, maka penyakit-penyakit itu tidak akan dapat melawan ubat tadi selama-lamanya. Yang ini Al-Quran, maka dia akan hilang begitu saja dengan datangnya Al-Quran tadi sebagai penyembuh yang sempurna. Ya. Jadi bagaimana segala penyakit itu dia boleh melawan kalam Allah di bumi dan di langit tadi. Kan, penyakit tadi macam mana dia nak lawan kalam Allah? Apabila dikenalkan kepadanya kalam Allah tadi. Kalam Tuhan, bumi dan Tuhan segala langit tadi. Yang mana kalau kalam Allah Ta'ala tadi diturunkan ke atas gunung ganang, nescaya hancur lebur gunung ganang tadi. Kan Allah sebut dalam Quran, Allah kata, "Law anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin", kan? "Law anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Kalau kami turunkan Al-Quran itu di atas gunung, nescaya kau akan lihat gunung itu akan hancur lebur kerana takutkan kepada Allah Ta'ala. Bagaimana dengan penyakit-penyakit ini? Yang Allah sendiri yang ciptakannya. Kemudian Allah turunkan Al-Quran untuk menjadi penyembuh, penolak, pembasmi penyakit-penyakit ini. Macam mana penyakit-penyakit ini boleh melawan? Tentu sekali mereka tidak boleh melawan kalam Allah yang menjadi Tuhan segala langit dan bumi. Ya. Tidak ada penyakit daripada segala penyakit hati, begitu juga penyakit badan ini, melainkan dalam Al-Quran ada petunjuk. Kata Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, ada jalan petunjuk, cara untuk mengubatinya dan menjadi sebab untuk kesembuhan dan penjagaan diri daripada penyakit-penyakit itu. Bagi mereka yang Allah berikan kepadanya rezeki untuk memahami
apa yang ada dalam kitab Allah Subhanahu wa taala. Ada telah terdahulu sebutnya bahawa perbicaraan berkenaan dengan perubatan, ya, yang menjelaskan tentang petunjuk Al-Quran yang agung ini sampai kepada akar umbinya, ya, yang mana Al-Quran tadi memelihara kesihatan kita sebagai penjaga benteng bagi kita melepaskan diri daripada segala perkara yang menyakitkan, ya. Jadi ada pun penyakit-penyakit hati ini, maka sesungguhnya Al-Quran telah menyebutnya secara detail dan telah disebutkan segala sebab-sebab untuk mengubatinya, sebab-sebab untuk menyembuhkannya, ya. Sebagaimana firman Allah Taala dalam surah Al-Ankabut ayat 51, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Awalam yakfihim anna anzalna 'alaikal kitaba yutla 'alaihim. Tidakkah memadai bagi mereka, kata Allah, sesungguhnya kami telah turunkan ke atas engkau kitab ini, Alkitab, yakni Al-Quran ini, yutla 'alaihim, dibacakan Al-Quran ini ke atas mereka. Maka sesiapa yang Al-Quran ini tidak mengubatinya, dia tidak sembuh dengan Al-Quran ini, maka Allah tidak akan menyembuhkannya. Barang siapa yang tidak mencukupkan, tidak cukup Al-Quran itu baginya, maka Allah tidak akan cukupkan untuknya dengan perkara yang lain. Hanya Al-Quran saja yang mencukupkan untuk kehidupan kita tadi, dari segala sudut. Dari segala sudut perubatan jiwa dan tubuh badan kita. Suatu katanya, faman lam yashfihi al-Quran fala shafahu Allah. Barang siapa kalau Al-Quran tidak menyembuhkannya, maka tidak ada kesembuhan selain daripada kesembuhan yang diberikan oleh Allah. Maka Allah tidak akan menyembuhkannya. Ya? Barang siapa yang Quran itu tidak cukup untuk dia, tidak memadai bagi dia, dia tidak perlukan kepada Al-Quran, maka perkara yang lain pun lagilah tidak boleh mencukupkan untuknya. Hanya Al-Quran yang dapat mencukupkan untuk dia. Al-Kifayah tadi. Memadailah bagi dia dengan Al-Quran. Barang siapa yang tidak rasa Al-Quran itu memadai bagi dia, maka tidak ada perkara yang lain selain Al-Quran yang boleh memadai bagi dia. Yaqul, kata Ibn Qayyim rahimahullah tentang dirinya, dia cerita tentang diri dia sendirilah, pengalaman yang dia telah lalui dengan sendiri. Katanya, makastu bi Makkah muddata ya'tarini dawa'a wala ajidu tabiban wala dawa'an. Aku berada di Mekah selama mana, kan? Aku ditimpa penyakit. Aku tak dapat temui seorang doktor pun, dan aku tidak temui satu ubat pun. Fakuntu wa'aliju nafsi bil Fatihah, dan aku mengubati diriku dengan surah Al-Fatihah. Kan? Ada seorang sahabat cerita, ada kenalan daripada Singapura. Dia kena kanser, doktor bagi tempoh 6 bulan saja. Tempoh 6 bulan mana untuk hidup lah, sebagaimana jangkaan doktor. Dan dia ni maknanya dia ubatkan diri dia dengan Al-Quran. Dia ubati diri dengan Al-Quran lepas tu, maka alhamdulillah, maknanya Allah Ta'ala sembuhkan dia dengan bacaan dia Al-Quran tadi. Dia ubat diri dia sendiri dengan Al-Quran. Dia tak berjumpa siapa-siapa, dia sendiri yang ubati dirinya dengan membaca Al-Quran. Jadi Ibn Qayyim dia kata, aku ubat penyakit aku dengan surah Al-Fatihah. Fa'ara laha ta'thiran ajiban. Aku melihat dia kata kesan yang agak mengagumkan, kesan yang hebat. Dan aku ceritakan kepada siapa saja yang sakit, ya kan? Maknanya untuk membaca surah Al-Fatihah ni dalam mengubati diri, dan maknanya kebanyakan daripada mereka segera sembuh daripada penyakit mereka. Jadi ingatlah, kalau kita ada sakit apa-apa yang kita sedang alami ke apa-apa, maka baca surah Al-Fatihah, ulang-ulang surah Al-Fatihah sehingga Allah Ta'ala sembuhkan kita lah. Dan dia akan memberi kesan yang maknanya yang teramat baik lah. Kata Ibn Qayyim rahimahullah lagi, dia kata, akan tetapi di sana adalah perkara yang perlu kita perhatikan. Ya, kita tengok bahawa segala ayat-ayat dan doa-doa yang kita gunakan untuk berubat dan untuk beruqyah tadi, ya, ayat-ayat itu sendiri adalah yang memberi manfaat dan yang mengubati, ya. Akan tetapi dia maknanya memerlukan kepada
penerimaan tadi. Penerimaan kita tadilah, kekuatan keinginan kita, keyakinan kita, kan? Sehingga memberi kesan dari kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita baca, kata dia, kalau kita baca tak sembuh, maknanya bukan sebab apa? Sebab lemahnya taksir, kesan diri kita tu dengan Al-Quran. Mungkin kurang keyakinan, mungkin macam-macam lah. Kurang ketadaburan, penghayatan kita dengan Al-Quran. Jadi di situ dia akan lambat jadi maknanya. Dia cepat atau lambat kembali kepada diri kita lah, keyakinan kita macam mana. Kan? Dia panggil taksirul fa'il. Kan? Kesan orang yang buat tu lah, kesan kita yang baca ruqyah tu. Ataupun maknanya orang yang kita nak ubati tadi, dia tak berapa yakin dengan tadi, maka lambatlah. Gitu. Dia kena dua-dua. Kan? Kalau kita buat dari kita sendiri yang yakin dengan bacaan kita bagi Al-Quran sebagai ubat atau ruqyah tadilah. Seterusnya kita masuk pada tentang keberkatan, barakat, segala keberkatan yang ada dalam Al-Quran Al-Karim. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala sifatkan Al-Quran itu sebagai petunjuk, kan, pada banyak tempat dalam Al-Quran. Dan Allah khabarkan bahawa ia memberi petunjuk kepada jalan yang lurus, yang menepati kebenaran. Kerana apa? Kerana jalan yang lurus itu adalah garis landasan yang boleh menyampaikan di antara dua noktah. Noktah permulaan dan noktah pengakhiran. Di mana kita bermula dan di mana kita berakhir. Ya, as-siratal mustaqim, dia adalah jalan yang pintas lah. Dia bukan jalan bengkak-bengkok. Jalan bengkak-bengkok dia jadi lama, jadi jauh. Tapi kan jalan yang lurus, itu jalan yang paling cepat sampai kepada matlamat dan tujuan. Ya kan? Setiap kali jadi bengkok, maka jadi jauh lah. Tambahlah kilometer. Kalau pergi street, kuranglah kilometer dah. Itu maksudnya. Qala ta'ala, Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Isra ayat 9, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk kepada jalan yang tepat, yang lurus, yang benar. Boleh Allah sebut lagi dalam surah yang sama juga, surah Al-Isra, surah ayat 82, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Dan kami turunkan daripada Al-Quran itu apa yang menjadi penyembuh dan rahmat, kasih sayang bagi orang-orang beriman. Jadi ini maknanya merangkumi lah. Merangkumi bahawa Al-Quran itu juga mengubati apa yang ada padanya daripada kejahilan, keraguan, apa lagi? Dia panggil kehairanan ataupun dalam keadaan termanggu-manggu. Kan? Jadi Al-Quran dia menunjuk jalan yang lurus, dia memberi ubat supaya apa? Hilang kejahilan dan keraguan tadilah. Jadi sebagaimana petunjuk itu sendiri terangkum padanya perkara yang boleh menyampaikan kepada tujuan kita. Jadi petunjuk itu menyampaikan kepada kebenaran. Petunjuk akan menyampaikan seorang itu kepada kebenaran yang hendak dicapainya daripada jalan yang paling dekat lah, dan ubat yang boleh menghilangkan daripadanya segala penyakit yang menegahnya daripada mengenali kebenaran dan menuntut kebenaran itu. Ya? Jadi itulah dia. Dalam Al-Quran ada petunjuk. Dengan petunjuk itu akan menyampaikan kita kepada kebenaran yang kita cari-cari. Dan Al-Quran itu adalah jalan yang paling cepat untuk kita sampai kepada tujuan kita.
ya, yang dia itu mengubati segala penyakit yang boleh menegah kita daripada mengenal kebenaran. Apa dia penyakit yang menegah kita daripada mengenal kebenaran? Penyakit kejahilan lah. Kejahilan, kesombongan, itu semua menegah kita daripada sampai kepada kebenaran. Jadi bila kita maknanya nak sampai kebenaran, kita kena menuntut dulu kebenaran itu, mencari. Jadi maknanya bila ada penegah tadi, macam mana kita nak cari kebenaran? Maka kita tak cari kebenaran lah. Maka sebab itu orang kafir tadi yang dalam keadaan mereka termanggu-manggu, kan? Dalam keadaan tidak tentu arah, nak tahu sebab dia apa nama, ada yang menegah mereka daripada mencapai kebenaran. Jadi ataupun untuk menuntut kebenaran. Kenapa? Kerana kekufuran, kesombongan tadilah. Itu. Jadi penyakit di atas segala penyakit ni, ya kan? Yang menjadi segala penyakit hati ni apa dia? Penyakit yang menjadi ibu bagi segala penyakit hati ni adalah perkara syubhat dan syahwat lah. Dan syubhat. Jadi maknanya syubhat ni segala perkara-perkara yang kesamaran, yang meragukan kita. Ya, boleh buat tak boleh buat, alah buatlah. Boleh buat tak boleh buat, buatlah. Itu perkara syubhat. Dan syahwat ni sentiasa mendorong kepada kehendak nafsu lah. Kejahatan tadi. Jadi Al-Quran ni adalah syifa bagi dua jenis penyakit berat ini. Dua jenis penyakit hati yang berat ini, iaitu penyakit syahwat dan penyakit syubuhat. Ya, penyakit syubuhat. Dan dalam Al-Quran terdapat segala penjelasan dan segala petunjuk yang pastilah, yang jelas, ya kan? Yang menerangkan mana yang hak dan mana yang batil. Jadi apabila kita dah jelas nampak kan kebenaran dan kebatilan itu, maka penyakit syubhat itu akan hilang lah. Ya. Kerana penyakit syubhat itu dia akan menghalang kita daripada mendapatkan ilmu yang sahih, ya kan? Dan mencapainya. Yang mana penyakit syubhat ni kita ibaratkan seperti fata morgana lah. Ya kan? Kita ingat dia betul. Kita lari maka tidak ada. Tengok fata morgana ni maksud dia daripada cuaca panas terik kan, di satu kawasan panas kan, padang pasir ke apa, kita nampak macam kawasan tu berair kat depan kan. Nampak macam ada air. Bila lari di situ tak ada air pun. Itu hanya fata morgana saja. Ini penyakit syubhat tadilah. Kan? Jadi tidak ada di bawah langit ini kitab, kan, yang dapat memberi petunjuk ataupun mempunyai segala petunjuk dan ayat-ayat yang boleh membantu kita, menolong kita untuk mencapai tujuan yang tertinggi, melainkan Al-Quran. Contohnya macam mana kita nak kenal pencipta kita, macam mana kita mentauhidkannya, mengesakannya, mengisbatkan segala sifat-sifat dia, menetapkan segala sifat bagi Allah Ta'ala, segala sifat kesempurnaan, menetapkan hari hari kebangkitan. Kan? Macam mana kita nak percaya tentang hari kebangkitan, nak tahu tentang hari kebangkitan macam mana? Melainkan kita baca Al-Quran. Kan? Mengetahui tentang kenabian para rasul, para nabi alaihissalatu wassalam yang telah diutuskan kepada umat masing-masing untuk mengajak mereka kepada tauhid, kan? Jadi gitu. Dan bagaimana kita nak tahu cerita-cerita yang batil, yang palsu tadi? Dengan membaca Al-Quran yang tak disebut dalam Quran, cerita-cerita zaman-zaman dulu, maka kita tak boleh percaya lah apa yang Al-Quran tak sebut, apa yang Nabi SAW tak sebut, kan? Jadi Al-Quran itu dia menjamin lah bagi demikian itu, kan? Menjaminkan macam mana? Menjamin bagi kita untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menetapkan segala sifat kesempurnaan bagi Allah Ta'ala, untuk mengetahui tentang hari pembalasan, hari kebangkitan, untuk mengetahui tentang kebenaran para anbiya alaihimussalatu wassalam ala nabiyina salawatullahi wassalamuhu dengan Al-Quran. Ya? Kita dapat mengetahui dengan cara yang paling sempurna dan cara yang paling baik lah, kan? Dan yang paling diterima oleh akal kita.
Dan Al-Quran pada hakikatnya adalah syifa, ubat daripada segala jenis penyakit syubhah, penyakit keraguan, kan? Tetapi mesti disertai dengan kefahaman lah. Baca Al-Quran ni kita mesti faham. Bukan baca untuk dapat pahala saja tak. Baca kerana kita nak faham, nak menghayatinya, nak mengamalkannya, melaksanakannya. Dan mengenal. Memahaminya dan mengenal segala tuntutan daripada Al-Quran tadi. Jadi barang siapa yang Allah Ta'ala beri rezeki kepadanya untuk memahami Al-Quran, untuk mengetahui kehendak dan tuntutan Al-Quran, ya, nescaya dia akan dapat melihat kebenaran dengan jelas dan dia akan dapat melihat kebatilan dengan jelas dengan pandangan mata hati dia. Sebagaimana dia nampak malam dan siang, malam yang gelap dan siang yang terang. Ini dia. Adapun ubat Al-Quran itu bagi Al-Quran itu penyembuh bagi segala penyakit syahwat. Tadi syubhat kan? Ini syahwat. Ya kan? Kenapa? Padanya terdapat hikmah dan peringatan yang baik. Al-Mau'izah Al-Hasanah dalam Al-Quran tadi ada hikmah, ya kan? Yang menunjuk kepada kebenaran dan peringatan yang baik. Ada targhib yang menggemarkan kita kepada beramal ibadah. Ada pahala-pahala yang dijanjikan oleh Allah untuk orang-orang yang beriman, yang beramal saleh, ganjaran syurga. Dan ugutan terhadap mereka yang menyimpang daripada ajaran Allah Subhanahu Wa Taala, melakukan perkara-perkara yang maksiat ataupun kufur, syirik dan janji-janji neraka terhadap mereka. Jadi ini ubat bagi penyakit syahwat, kan? Dan Al-Quran menggalakkan kita untuk tidak mencintai dunia, berebut-rebut untuk mendapat kekayaan dunia dan pangkat dunia tadi. Dan Al-Quran mengajak kita, menggemarkan kita untuk mendapatkan akhirat. Dalamnya ada cerita-cerita, kan, tentang balasan bagi orang-orang beriman, pengikut para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Bahawa bagi mereka ni ada kenikmatan, kebahagiaan di dunia sebelum di akhirat. Ya, bagaimana Allah Ta'ala angkat derajat mereka di dunia dan Allah angkat derajat mereka di akhirat dalam syurga. Ini semua ubat bagi penyakit syahwat. Ya. Dalam Al-Quran berbagai-bagai pengajaran yang kita dapat lihat. Jadi akan menggemarkan hati kita. Jadi hati yang sejahtera, hati yang yang menerima, ya kan, segala penjelasan Al-Quran tadi, ya. Jadi apabila dia dapat melihat pada perkara yang boleh memberi manfaat untuknya dalam kehidupannya di dunia dan juga di akhirat, ya kan, dia akan bersegeralah meninggalkan perkara yang memudaratkan dia, ya, di dunia dan akhirat. Jadi jadilah hatinya itu mencintai bagi petunjuk dan membenci bagi kesesatan. Di mana di situ ubat bagi syahwat. Demikian juga dikhabarkan ataupun Allah Subhanahu Wa Taala khabarkan kepada kita bahawa Al-Quran itu adalah nur, cahaya. Ya, sebab tu orang yang baca Quran ni dia bercahaya atau wajah dia pun nampak sinar cahaya Al-Quran. Ini sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 157, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. فالذين آمنوا به, orang-orang yang beriman dengannya, wa'azzaruhu wa nasaruhu, menolongnya, menguatkannya, wattaba'un nur, dan mereka mengikut cahaya. Siapa mengikutnya? Dhamir kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falladzina amanu bihi, ya, orang yang beriman dengannya, wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nur, yang mereka ikut cahaya yang diturunkan bersamanya, ulaika humul muflihun, mereka adalah orang-orang yang berjaya. Ini terlihat pada ayat surah Al-A'raf ayat 57. Kalau kita untuk tengok lebih
Lebihnya lagi kita buka Al-A'raf lah 157. Sini Al-A'raf surah nombor 7 ayat 157 dan 156, 157. Okey, kita boleh tengok 157. Okey, ayat kalau tengok daripada 157 tadi kan ayatnya. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذين يتبعون الرسول الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Jadi adapun orang-orang yang beriman kepadanya, kepada Rasulullah SAW lah, memuliakannya, menolongnya dan mengikuti cahaya yang terang yang diturunkan kepadanya, ini Al-Quran, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Ini. Baik. Kemudian Allah Ta'ala berfirman dalam surah Asy-Syura ayat 52, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نهدي به من نشاء من عبادنا. Dan seperti demikianlah kami wahyukan kepada engkau ruhan min amrina, ruh daripada perintah kami. Ya kan? Jadi kita tengok apa Allah Ta'ala sebutkan tentang berkenaan dengan ni. Asy-Syura ayat 52. Surah Asy-Syura. Surah Asy-Syura. Okey, Fussilat. Surah nombor 42. Surah nombor 42 ayat 52. Ni. Allah kata, وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu Muhammad ruh, ini Al-Quran, dengan perintah kami. Ruh di sini adalah Al-Quran. Ya? Ma kunta tadri mal kitabu, tidaklah engkau tahu apakah dia Al-Kitab itu, walal iman, dan apakah iman itu, kamu tak tahu sebelum tu. Akan tetapi kami jadikan ianya nuran. Al-Quran itu cahaya. Nahdi bihi, kami beri petunjuk dengan Al-Quran itu man nasya'u, siapa yang kami kehendaki min ibadina, daripada hamba-hamba kami. Ya Al-Quran. Jadi Al-Quran adalah nur al-basair min al-a'ma. Dia adalah cahaya penglihatan daripada buta. Kan? Maknanya yang cahaya yang menunjukkan kita tadi untuk dapat melihat kebenaran daripada kegelapan lah. Sebagaimana ia adalah syifa as-sudur, ubat bagi penyakit yang ada di dalam kita, daripada dalam dada kita, daripada kejahilan dan keraguan. Ya, Al-Quran juga nur yang memberi petunjuk, cahaya yang menyuluh kegelapan tadi, kegelapan kejahilan, kegelapan keraguan. Kan, kejahilan dan keraguan ini dinamakan dia sebagai gelap kan. Jadi yang menyuluhnya, yang menerangkannya pada Al-Quran. Begitu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengkhabarkan bahawa Al-Quran itu adalah burhan. Burhan ni apa dia? Petunjuk. Kan, bukti. Faqala ta'ala, Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum
قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu semua burhan, petunjuk, min rabbikum, daripada Tuhan kamu, dan kami turunkan kepada kamu semua nuran mubina, cahaya yang terang, iaitu Al-Quran. Al-Quran ini cahaya yang terang yang memberi petunjuk kepada umat manusia. Siapa yang mencari cahaya maka dia akan mendapatnya, barang siapa yang tidak mencari maka tak mendapatlah. Ataupun orang yang dah datangi kepadanya cahaya tapi dia menolak cahaya tersebut dan dia redha berada dalam kegelapan, itu pilihan sendirilah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengkhabarkan bahawa Al-Quran itu adalah ilmu. Kan? Dia adalah ilmu. Jadi maknanya kalau orang baca Quran dia baca Quran, dia ada ilmu lah. Baca Quran dengan memahami dan mengamalkannya lah. Dalam surah Al-Imran ayat 61 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم, barang siapa yang berhujah dengan engkau padanya, okay? Min ba'di ma, selepas datang kepadanya daripada pengetahuan. Tengok Al-Imran, tengok ayat sepenuhnya surah Al-Imran ayat 61. Tengok sini ya. Jadi ayat 60 tu Allah sebut al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin, kebenaran itu daripada Tuhanmu, janganlah kamu termasuk di kalangan orang yang ragu-ragu. Kemudian ayat 61 Allah sebut faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi faqul ta'alu ila akhir ayat. Siapa yang membantahmu dalam hal itu, ya, dalam hal kebenaran itulah, dalam Al-Quran itu, setelah engkau memperoleh ilmu mana tentang Al-Quran. Jadi siapa yang membantahmu tentang Al-Quran itu, dia katakanlah Muhammad, maknanya faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Siapa yang membantahmu dalam hal ini setelah engkau memperoleh ilmu, katakanlah Muhammad, marilah kita panggil anak-anak kami dan anak-anak kamu, isteri-isteri kami dan isteri-isteri kamu, kami sendiri dan diri kamu, kemudian marilah kita bermubahalah agar laknat Allah ditimpakan kepada orang-orang dusta di antara kita. Ini doa mubahalah ni. Puak-puak Nasrani datang kan, untuk membantah Nabi SAW, Nabi dakwah dia pun tak terima, maka Nabi ajak mubahalah kalau macam tu. Dan akhirnya mereka tak berani mubahalah, dia pun tahu kalau dia pun mubahalah dengan Nabi SAW, habislah dia. Bidasalah depa tadi kan. Kemudian dan Allah mengkhabarkan bahawa Al-Quran itu adalah benar, yakni hak. Dalam surah Al-Imran ayat 1 sampai ayat 3 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqq. Alif lam mim. Allah, tiada Tuhan yang layak diibadahi dengan sebenarnya kecuali Dia yang Maha Hidup lagi Maha Menguruskan. Nazzala 'alaikal kitaba, yang telah menurunkan ke atas engkau Al-Quran, ini Al-Kitab Al-Quran, bil haqqi, dengan kebenaran. Jadi Allah beritahu Quran itu adalah hak, benar. Dan dalam surah An-Nisa ayat 105 Allah kata, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna anzalnahu ilaikal kitaba bil haqq
Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq. Sesungguhnya kami telah turunkan kepada engkau Alkitab ini, yakni Al-Quran, bil haqq, dengan kebenaran. Dan dalam surah Yunus ayat 94 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Sesungguhnya telah datang kepada engkau kebenaran, janganlah engkau terjadi di kalangan orang-orang yang ragu. Allah berfirman lagi dalam surah Al-Imran ayat 62, Inna hadza lahuwal qasasul haqq. Sesungguhnya ia adalah kisah-kisah yang benar. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahawa Al-Quran itu adalah ayat-ayat yang terang, yang jelas. Allah Taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 99, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Sesungguhnya kami telah turunkan kepada engkau ayat-ayat yang terang, jelas. Dan tidak kufur dengannya melainkan orang-orang yang fasik. Kemudian dalam surah Al-Hadid ayat 9 Allah berfirman lagi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur. Wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Dialah yang telah menurunkan ke atas hambanya ayat-ayat yang terang, jelas, nyata, supaya dia keluarkan kamu semua daripada kegelapan kepada cahaya. Disebutkan banyak kegelapan ni banyak kan, cahaya satu ya, cahaya. Dan semuanya Allah dengan kamu semua maha penyantun lagi maha penyayang, maha lemah lembut lagi maha penyayang. Dan Allah jelaskan juga Al-Quran itu adalah sebaik-baik kisah yang disebut dalamnya dan sebaik-baik perbicaraan Al-Quran itu. Allah berfirman dalam surah Yusuf ayat 3. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima awhayna ilaika hadzal Qur'an. Kami ceritakan ke atas engkau sebaik-baik kisah. Ahsan al-qasas, sebaik-baik kisah dengan apa yang kami telah wahyukan kepada engkau. Hadzal Quran, Al-Quran ini. Ya. Kemudian surah Az-Zumar ayat 23. Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu nazzala ahsanal hadits kitaban mutasyabihan mathaniya تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Allah nazzal ahsanal hadis. Allah yang telah menurunkan sebaik-baik perbicaraan, sebaik-baik berita, khabar. Kitaban mutasyabihan, kitab yang serupa, mutasyabih, maksudnya sudut mukjizatnya, kekuatan bahasanya, mathaniya yang berulang-ulang ayat dia. Berulang-ulang pujiannya. Taqsya'iru menjadi gemetar daripadanya kulit-kulit orang-orang yang takut kepada Tuhan mereka. Kemudian kulit-kulit mereka menjadi lembut, wa qulubuhum, dan hati mereka menjadi lembut ila zikrillah, untuk mengingati Allah. Demikian itu adalah petunjuk Allah
yang dia beri petunjuk dengannya siapa yang dia kehendaki. Barang siapa yang Allah sesatkan, maka tiada baginya seorang pun yang dapat memberi petunjuk. Ini sifat Al-Quran. Baik, Allah jelaskan Al-Quran adalah asdaqul kalam, perkataan yang paling benar. Dalam surah An-Nisa ayat 122, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man asdaqu minallahi qila. Siapa yang lebih benar perkataannya daripada Allah Ta'ala? Wa qala ta'ala dalam surah An-Nisa ayat 87, wa man asdaqu minallahi haditha. Siapa yang lebih benar daripada Allah Ta'ala percakapannya? Tak adalah, melainkan hanya Allah ajalah. Jadi Allah jelaskan bahawa hati jadi tenang, kan? Dengan membaca Al-Quran. Daripada kegelapan, kejahilan, keraguan, kan? Jadi sebagaimana hati kita tenang mendengar perbicaraan yang benar, kan? Dan hati kita tak tenang bila mendengar perkataan dusta. Jadi Allah khabarkan Al-Quran itu macam itulah. Allah kata dalam surah Ar-Ra'd ayat 28, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman dan tenang hati mereka dengan mengingati Allah. Ketahuilah dengan mengingati Allah itu hati akan jadi tenang. Jadi Allah jadikan Al-Quran itu sebesar-besar bukti, tanda atas kebenarannya. Dan ia adalah maha benar. Al-Quran itu adalah benar daripada sisi Allah Azza wa Jalla. Sebab itu Allah Ta'ala sebut Al-Quran ini sebagai jawapan bagi perkataan orang-orang kafir. Ya. Jadi orang kafir kata apa? Allah rakam baliklah kata orang kafir dalam Quran. Dia kata, laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Kata dia apa? Orang-orang kafir tadi, kalaulah diturunkan ke atasnya satu ayat daripada Tuhannya. Dia kata, untuk jadi bukti dia sebagai Rasulullah. Maka Allah jawab baliklah. Allah kata, Qul inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Jadi sebagai jawapan bagi orang kafir, Allah kata, Qul, katakanlah Muhammad SAW kepada orang-orang kafir tadi, sungguhnya Allah menyesatkan siapa yang dia kehendaki. Siapa yang sesat, maka siapa yang dapat memberi petunjuk kepadanya kecuali Allah. Jadi Allah sesatkan siapa sahaja yang dia kehendaki. Dan Allah beri petunjuk kepada siapa saja yang kembali kepadanya, bertaubat kepadanya. Ya. Jadi orang-orang yang beriman dan tenang hati mereka, apa dia? Orang-orang yang kembali itu, orang yang anaba ilallah, itu kembali kepada Allah. Siapakah mereka? Iaitu orang-orang yang beriman dan tenang hati mereka dengan mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iaitu ingat Allah Ta'ala macam mana? Dengan membaca Alkitabnya, membaca Al-Quran yang dia telah turunkannya. Ya, itulah dia cara kita mengingati Allah. Okay? Dan mengingati perkataan Allah ialah dengan membaca kalam Allah, iaitu Al-Quran. Ya, ini dia. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan kepada kita hati yang sentiasa
rasa gemar untuk membaca Al-Quran dan menghayati Al-Quran tadi, yang kita jadikan dia sebagai panduan hidup kita siang dan malam, yang kita jadikan dia sebagai pedoman kita, yang kita jadikan dia sebagai buah hati kita yang selalu kita rindu, yang selalu kita ingat Al-Quran tadi kan. Kita mohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya supaya jadikan Al-Quran itu sebagai buah hati ataupun taman bunga di dalam hati kita lah. Semoga Allah kurniakan hajat dan keinginan kita ini. Amin ya rabbal alamin. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahawa Taurat yang ia akmal, maknanya Taurat itu yang sempurna dan mulia, ya. Jadi sebagai petunjuk bagi manusia, ya, Allah Taala telah jelaskan bahawa Taurat yang mana Allah telah sempurnakan dia tadi, ya, Allah jadikan dia sebagai petunjuk bagi manusia. Yang mana Taurat itu adalah kalam Allah Taala lah, ya, yang Allah sebutlah Al-Ahqaf ayat 12. Wa min qablihi kitab Musa imaman wa rahman. Dari sebelumnya, ya, sebelum Al-Quran itu pada kitab Nabi Musa alaihi salam sebagai imam, sebagai petunjuk dan rahmat, kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang diikutilah. Jadi Allah namakan dia sebagai Furqan. Allah namakan Al-Quran tadi sebagai Furqan. Karena Al-Quran itu dia membezakan di antara kebenaran dan kebatilan. Kalaulah dia menyalahi akal kita, Al-Quran itu tidak dinamakan sebagai Furqan lah. Kalau Al-Quran itu menyalahi akal, maka tidak dinamakan dia sebagai Furqan. Tapi Allah namakan dia sebagai Furqan. Al-Quran tadi kerana ia membeza di antara kebenaran dan kebatilan. Akal ni boleh detect mana yang batil, mana yang benar. Kemudian Allah Ta'ala jelaskan bahawa Al-Quran adalah kitab yang diberkati lah. Ya, itu berkat dia banyak. Kebaikan dia banyak, petunjuk dia banyak, rahmat dia banyak. Ya, Allah Ta'ala khabarkan tidak datang kepadanya kebatilan di hadapannya dan juga di belakangnya. Ya, saya tidak boleh nak apa yang kebatilan nak challenge, tak boleh lah. Jadi maknanya ia sebagai penyempurna bagi kitab-kitab yang terdahulu, ya kan? Sebagai hakim yang memutuskan dan syahid yang menyaksikan, ya kan? Dan yang menjadi peneguh kan bagi segala kitab yang terdahulu. Dan Allah jelaskan bahawa Quran ini tidak ada bengkak-bengkok, tidak ada kepesongan padanya, ya. Dan ia adalah qayyim, yang mengurus, yang menguruskan, yang benar, yang tepat. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Kahfi lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Jadi Quran ini adalah qayyimah, ya, yang membetulkan, yang meluruskan Al-Quran. Dan kemudian Allah Ta'ala surah Az-Zumar ayat 27 dan 28, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa laqad darabna lin-nasi fi hadzal Qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Qur'anan 'arabiyyan ghayra dhi 'iwajin la'allahum yattaqun. Sesungguhnya kami telah buat perumpamaan bagi manusia pada Al-Quran ini daripada segala contoh, segala perumpamaan. Semoga mereka mengambil peringatan. Quran yang diturunkan dalam bahasa Arab yang tidak ada kebengkokan padanya. Semoga mereka bertakwa. Dan Allah jadikan Al-Quran itu sebagai hujah di atas makhluknya. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-An'am ayat 155, 157. Kita tengok sini.
155. 3 ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Dan ini adalah kitab Al-Quran yang kami turunkan dengan penuh berkah. Ikutilah dan bertakwalah agar kamu mendapat rahmat. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. Kami turunkan Al-Quran itu agar kamu tidak mengatakan kitab itu hanya diturunkan kepada dua golongan sebelum kami, Yahudi dan Nasrani, dan sungguh kami tidak memerhatikan apa yang mereka baca. Ini hujah dia. Au taqulu law anna unzila alaina al-kitabu lakunna ahda minhum فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Atau agar kamu tidak mengatakan, jikalau kitab itu diturunkan kepada kami, tentulah kami lebih mendapat petunjuk daripada mereka. Sungguh telah datang kepadamu penjelasan yang nyata, petunjuk dan rahmat dari Tuhanmu. Siapakah yang lebih zalim daripada orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan berpaling daripadanya? Kelak kami akan memberi balasan kepada orang-orang yang berpaling dari ayat-ayat kami dengan azab yang keras kerana mereka selalu berpaling. Ini Allah sebut. Kemudian Allah Ta'ala sebut tentang Quran ini juga sebagai hujah ke atas makhluknya. Surah An-Nisa ayat 165. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rusulan mubasysyirin wa mundzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wa kana Allahu 'azizan hakima. Rasul-rasul itu adalah sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan agar tidak ada alasan bagi manusia untuk membantah Allah setelah rasul-rasul itu diutus. Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahawa Al-Quran itu menjamin sebagai segala petunjuk dan kejayaan bagi sesiapa sahaja yang mengikuti Al-Quran. Dan dijamin juga orang yang tidak mengikuti Al-Quran akan berada dalam kesesatan dan kecelakaan.
Jadi kalau orang yang tak ikut celaka dan sesat, bagaimana pula orang yang melawan, yang membantah? Ya? Lagilah dahsyat kan? Jadi perbuatan mereka tu. Ini Allah sebut dalam surah surah Taha ayat 123 sampai 126, surah Taha. Ya, surah 20. 123. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala ihbita minha jami'a ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Maksudnya, dia ini Allah berfirman, turunlah kamu berdua daripada syurga bersama-sama, sebahagian kamu menjadi musuh bagi sebahagian yang lain. Jika datang kepadamu petunjuk dariku, maka ketahuilah, barang siapa yang mengikuti petunjukku, dia tidak akan sesat dan tidak akan celaka. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Dan barang siapa yang berpaling dari peringatanku, maka sungguh dia akan menjalani kehidupan yang sempit, dan kami akan mengumpulkannya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Dia berkata, ya Tuhanku, mengapa engkau kumpulkan aku dalam keadaan buta padahal dulu aku dapat melihat? Ya. Allah kata, Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ya. Allah kata, demikianlah dahulu telah datang kepadamu ayat-ayat kami dan kamu mengabaikannya. Jadi begitu pula pada hari ini kami abaikan kamu, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala menjamin bagi orang yang mengikuti petunjuknya, iaitu Al-Quran, kalam Allah, yang menjadi petunjuk bagi makhluk dia, bagi manusia dan jin ini di dunia dan juga di akhirat. Dan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Maka di sini ada dua perkara. Kan? Ada jalan dan ada matlamat dia. Jalan dan matlamat. Maka jalan itu adalah petunjuk. Al-Quran itu adalah, matlamat itu adalah kebahagiaan dan kejayaan. Barang siapa yang mengikuti jalan ini, jalan Al-Quran, barang siapa yang tidak mengikuti jalan Al-Quran ini, tidak ikut, nescaya dia tidak akan sampai kepada matlamat dia. Kan? Iaitu kebahagiaan. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengkhabarkan bahawa kita yang turunkan adalah petunjuk dan jalan. Dan dia jelaskan bahawa orang-orang yang mengikuti cahaya yang telah diturunkan bersama Rasulnya SAW adalah orang-orang yang berjaya. Tidak selain mereka. Hanya orang ini saja. Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 1-5. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل
أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Alif Lam Mim. Demikian itu Alkitab, ini Al-Quran, yang tiada keraguan padanya, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Iaitu orang-orang yang mereka beriman dengan yang gaib dan mereka mendirikan solat, dan daripada apa yang kami beri rezeki kepada mereka, mereka nafkahkan. Dan orang-orang yang beriman dengan apa yang telah diturunkan kepada engkau dan apa yang telah diturunkan daripada orang yang sebelum engkau, dan dengan hari akhirat mereka yakin. Mereka itu berada di atas petunjuk daripada Tuhan mereka, dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala jadikan petunjuk dan kejayaan itu bagi mereka yang ikut kitabnya dan beriman dengannya, yang mendahulukannya di atas yang lainnya. Begitu juga Allah jadikan kesesatan dan kecelakaan itu bagi mereka yang berpaling daripada Al-Quran dan mengikut selain Al-Quran dan melawan Al-Quran itu dengan akalnya dan kiasnya. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Qamar ayat 47. Tengok surah Al-Qamar ayat 47. Ya. Surah nombor 54. Ayat 47. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya. Sebelum surah Al-Baqarah. Okey, surah Al-Baqarah ayat 257. Itu surah Al-Qamar ayat 47 dengan Al-Baqarah dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah adalah wali, adalah penolong bagi orang-orang yang beriman. Dia mengeluarkan mereka daripada kegelapan kepada cahaya. Dan orang-orang kafir, penolong-penolong mereka adalah Taghut. Ya? Maksudnya disembah selain Allah Ta'ala. Yang mana Taghut itu mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan. Cahaya kepada segala kegelapan. Mereka adalah ahli neraka, mereka kekal dalamnya. Dan Allah Ta'ala sebut kan, tentang ahli neraka ni dalam surah Al-Qamar ayat 47 lah, tentang orang jahat ni kan, orang mujrim tadi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Semuanya orang-orang yang jahat itu berada dalam kesesatan dan dalam neraka. Dan Allah sebut dalam surah Taha ayat 124 yang kita baca tadi kan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Dan barang siapa yang berpaling daripada mengingatiku, maka sungguhnya baginya kehidupan yang sempit, dan kami bangkitkannya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Jadi Allah sifatkan dia sebagai orang buta, iaitu lawan bagi petunjuk, kan? Dan disifatkan dengan kehidupan yang sempit sebagai lawan bagi kebahagiaan. Maka kitab Allah yang awalnya adalah petunjuk dan akhirnya adalah kebahagiaan. Inilah dia Al-Quran. Jadi sesungguhnya kitab Allah Ta'ala yang maha
mengetahui Al-Quran ini telah ditinggalkan. Ramai orang tak baca Al-Quran bagaimana dan tidak mengamalkan Al-Quran. Ya. Bahkan ada yang baca Quran tapi dalam keadaan hati dia lalai, tidak menghayatinya. Kan? Maknanya lalai dengan kehidupan dunia. Jadi Al-Quran tadi hanya dihiasi di dinding-dinding di rumah-rumah sajalah, kemudian tidak dibacakan. Al-Quran hanya jadi perhiasan di dinding, bukan perhiasan di hati. Jadi bukan diamalkan Al-Quran. Ya, sebahagiannya membaca tapi tidak mengikuti Al-Quran. Bahkan mereka hanya baca untuk orang-orang mati saja. Kan? Dan Al-Quran itu mereka tidak laksanakan untuk orang-orang yang hidup. Jadi maknanya berkat itu mereka ambil pada bawa Al-Quran sajalah. Hanya bawa dan baca saja. Dan ditinggalkan keberkatan Al-Quran tadi pada hakikatnya lah. Dan iaitu menghayati, memahami dan mengamalkannya. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-An'am ayat 155. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Kitab ini yang telah diturunkan, kan? Kami turunkan dia mubarakun, diberkati, maka adalah kamu semua ikuti dia. Dan bertakwalah kamu kepada Allah, semoga kamu semua dirahmati. Jadi semoga Allah Ta'ala jadikan kita semua ni daripada orang-orang yang mengambil petunjuk dengan cahaya Al-Quran dan dilimpahi ke atas kita keberkatan daripada Al-Quran itulah, kan? Sama ada pada bacaan kita dan pada amalan kita dengan Al-Quran tersebut. Jadi sampai di sini insya-Allah kelas kita hari ini, dan semoga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan jumpa di lain waktu. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.